Seorang pemandu terselamat selepas kereta dipandunya dihempap sebuah lori di Jalan Bangi Lama, Bangi, Selangor semalam. Timbalan Ketua Polis Daerah Kajang, Sepertenden Muhammad Nasir Rahman berkata, dalam kejadian 1.40 petang, pemandu kereta Perodua MyV itu tidak mengalami sebarang kecederaan. Menurutnya, berdasarkan siasatan awal, didapati lori itu dari Bandar Sri Putra menghala ke Dengkil, manakala kereta itu datang dari Pekan Bangi Lama menghala ke Kampung Bahagia. Setibanya di lokasi kejadian, kereta berkenaan yang berhenti di lampu isyarat tiba-tiba dirempuh sebuah lori sebelum mengempapnya. Kejadian itu menyebabkan pemandu lori tersepit dalam kenderaannya dan dibawa ke Hospital Kajang untuk menerima rawatan. Jelas Pretenden Muhammad Nasir, pihaknya masih menyiasat kejadian itu untuk mengetahui punca sebenar kejadian berlaku sama ada terdapat kecuaian daripada pemandu lori. Kes disiasat mengikut Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sampel darah pemandu lori akan dihantar ke Jabatan Kimia bagi tujuan pemeriksaan alkohol dan dadah. Orang awam yang mempunyai maklumat mengenai kejadian itu diminta menghubungi balai polis berdekatan. Terdahulu, rakaman video berdurasi 53 saat yang diambil daripada kamera papan pemuka kereta menunjukkan lori berkenaan melanggar Perodua MyV dan menghempap kenderaan itu tular di media sosial.